Assalamualaikum. Kita akan main GTA 5 ke Grand Theft Auto, okay? Masa untuk kita misi, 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 misi. Jom kembali ke misi. Okay. Kita naikkan tu. Last turn. Okay, patut. Last turn. So, kita pergi menuju apa, menuju apa. So, mari kita buat tu. Hati hati hati. Mari kita buat. Mari kita dapat misi. Kita dapat misi. Patut kita lain. Jadi kita pergi yang ini. Kita pergi yang ini. Mari kita pergi yang ini. Masa. Oh, bagus. Bagus. Okay, kita tinggal ke sini. Okay. Masa kita pergi ini. Dari apa ni nama dia? Oh, Jerry Lendik. Oh, itu yang pergi. Kita ambil tak kamera ni. Cakap. Okay, masa untuk masa kita ambil. Kita naik kereta. Ni kita suruh ambil kereta. Suruh ambil kereta. Haa, ni dia. Bagus. Ke mana? Di atas bumbung. Okay. Atas bumbung. Haa. Salam. Kenapa macam-macam kat sini, Michael? Ya, bagus Michael. Naik tangga lagi. Naikkan tangga lagi. Lepas tu. Oh, sini. Mana? Di sana je ke sini? Lah. Ini mah buat. Okey. Kami nampak gambar ini. Gambar ikon tu. Lepas tu kita pergi ke Laster. Okey, nama. Itulah dia.
Lah. Semua balik. Semua balik. So I keep up with your crew. Hey, I see the vents. Yeah, I'm looking at the relay. Can you get any higher? Okay. Nak saat sampai ini. Okay. Here. Boleh ikut. Okay. Ini dia. Okey. Tangkap. Tangkap nampak. Okey. Okay. Hari tu kita dapat benda. Okay. Lepas tu kita naik kereta. Okay, kita pergi ke Diamond Factory. Kita dapat lagi. Okay, kita dah habiskan waktu. Ada lagi misi tak? Ada misi. Okay, kita. Okay, masa untuk pergi mana ni kita? Mana kita? Mana kita? Oh, dia pergi gerak. Apa benda FS2? Okay.
Oh, ini ya? Ini, ini. Oke, ini. Kita tahu, kita dapat ini. Aduh, ada lave. Okey, ah mesti kita naik. Tapi dia kena hilangkan polis ya. Kena hilang hood. Kita balik. Bayarlah. Mama dia ni kau pula di sini. Tak ada apa boleh nak kejar. Ahli kerja lebih suka. Ini lah dia. Kita dapat jumpa ini. Oh, kita ada bola ni. Mana pula? Kita nak beli masuk air ni. Okey. Okey, suruh. Nanti kalau lama dia makin lama dia ada tak jumpa dia boleh tak jumpa kita. Okey. Memang tak jumpa kita. Dah tu nampak juga apa ni? Okey, masa kita akan pergi ke dekat dia. Ni mana? Mana ni? Okey, ini ke? Okey, nama kita pergi rapi. Sampai sini, dekat dia ke sini. Haa. Kita buat lagi, buat lagi. Jom kita buat lagi. Oh, kita pilih Franklin pula. Okay. Okay, kita naik van. Kita naik van. Jom pergi. Mari kita pergi ya. Mari kita pergi. Mari kita pergi. Pergi. Alright, listen up. Four of us in this van. We're about to become accomplices in a major crime. I gotta be able to trust you with my life, my liberty, my reputation. Same goes the other way. We'll only work, and there's trust. So, in the interest of fostering that type of relationship in the short term, let me introduce myself. I'm Mike. I've done this type of thing more than a few times. I've made good money doing it. Enough to spend a long time not doing it. Hope it goes without saying, I know a lot of people.
anyone cares but me or any of you, we don't. Whoa. Dia pergi ke kali kita pergi mana? Macam jalan biasa je. Macam jalan biasa je. Oh ni, dia tukar yang lain. Tukar yang lain. Pecahkah? Pecah, pecah habis. Terus, mana lagi? Sekejap lagi. Ambil lagi. Mana lagi kuih? Kaya, kita kaya. Cari, kita cari berempat pula. Kenapa pula? Okay. Pecah lagi. Pecah lagi lagi. Satu lagi. Dua lagi kita ambil. Dua lagi kita ambil. Satu lagi kita ambil. Satu lagi. Okay. Mari kita keluar. Keluar lah. Serius? Okay, sini sini. Okay, kita ke orang ni. Ada gig mana? Serius, kita ambil. Alamak. Sini, sini. Masuk sini. Ya Allah, kenapa masuk sini? Masuk. Dia masuk lorong. Dia masuk lorong. Sini. Kalau kita ambil yang mesti. Hari ini kita dapat lagi. Okay, kita ambil dari besok. Betul ya? Kita main game ni. Ataupun kita semua sama juga ke episode 8 juga. Oh, over. Ini mati.
sama juga. Ada checkpoint, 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 checkpoint. Tengok je, cepat, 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 quickly. Oh, dah sampai. Okay, kita dekat ni, train dulu lagi. Oh, okay. Jom, dah lawa ni. Ha, kena. Ya, cantik. Ha, kena. Kena langgar ni polis. Kena langgar polis. Okay, dah selesai. Dah selesai.